Hai, assalamualaikum. Jom masuk. Jom masuk pula dekat page. Ha. Makan, baru nak makan. Baru nak makan bersama apa? PA. PA mana? PA anak jantan. Ya Allah, siapa dengar kan? Selamat apa? Selamat petang. Hai, hai Zilawati. Waalaikumsalam. Hai Surahmah. Waalaikumsalam. Masuk dulu. Masuk dulu. Saya dating dengan anak Angoh. Waalaikumsalam. Dengar kau suara saya. Saya tak boleh kecek kuat duduk kat restoran. Tak tahan. Cawe. Cawe sendiri hok sandar air. Ambil menyama ayah anak lah. Dekat secret recipe. Saya tunggu ni. Apa? Saya tunggu beli apa? Barang-barang untuk office. Lepas tu barang-barang untuk ni lah, iPad untuk Senin. Tengok makan bubur, tengok live madam. Oh, sedapnya bubur. Masuk dulu, masuk dulu. Apa yang saya nak share hari ni? Ha, tadi alhamdulillah apa sebenarnya pagi tadi masuk office, lepas tu anak pun ada kelas. Waalaikumsalam Nur Murid Sidi. Apa ada kelas anak, lepas tu saya meeting, lepas tu ada sedikit meeting bersama SLT. SLT ni apa eksekutif untuk staff-staff lah. Jadi apa untuk Najihah HQ, kita memerlukan 9 orang lagi staff untuk support Najihah dalam tahun ni, sebab kita nak lagi growing ke. Jadi perlu orang untuk support kita lah. Okey, untuk kita kalau daripada segi staff tadi, kita perlukan HR manager. Kita perlukan account executive. Lepas tu kita perlukan agent development. Lepas tu kita perlukan lagi production, orang Tino. Production ni sekarang ni tiga orang production termasuk manager. Tapi sebab insyaAllah kita akan buka gudang lagi besar, jadi kita perlukan staff untuk handle benda tu lah. Waalaikumsalam Rosnani. Waalaikumsalam Master Leader Cik Farhana. Okay, Masam. Dia order air apa dah? Air apple. Air apricot. Nak kerja. Boleh nak kerja. Jauh nak kerja tu. Daripada tak usah kerja lah. Masa leader ni pun dah income dah belah-belah ribu dah. Dah income puluh-puluh ribu dah. Madam kalau dekat gini tak kerja dah dengan madam. Ha. apa? Bukan senang lah. Alhamdulillah saya dulu suri rumah nak ambil interview orang pun tak berani. Sekarang ni dah setahun dah ada HQ. Lepas tu lepas PKP hari tu kita ambil staff pun sekarang ni dah 11 orang. Jadi tak lama lagi sebab saya bajetnya dalam tahun ni untuk apa? Makin kuat. Makin kuat aku kecek. Energi ibu. Duduk kat kedai dekat apa secret recipe. Sini private sikit. Tu yang saya buat live. Lepas tu anak tegur ibu makin kuat lah kecek. Ibu biasa kecek kuat. Okay. Untuk dalam tahun ni kita perlu ke, sebab saya
saya tahun lepas saya tulis saya punya matlamatnya, saya nak tahun 2020 saya nak staff ada 10 orang. Okey. Allah dah kabul, maksudnya dah bagi awal. Lepas tu untuk support dalam tahun ni saya memerlukan target saya dah start, dia kena renew semua benda kita dah achieve, kena renew semua lah. Jadi untuk tahun ni at least kita perlu ada 20 orang staff. Jadi time aura, kan aura lebih, time life oh, tu lah terlebih. Okay, perlu ke staff untuk, yelah macam Najihan ni, bila kalau tahun lepas agent kita tak ramai. Jadi sekarang ni agent kita dah sekarang ni dah 1000 lebih. Jadi sebab saya anggar untuk 2020 ni hanya 5000 je. Tapi alhamdulillah Allah makbulkan awal, maksudnya 1000 dah. 1000 dan saya kena renew balik dah saya punya matlamat. At least tahun ni saya nak melahirkan 10000 agent. 10,000 ejen untuk Najihah. Madam, bila stok baru mandian nak ada, insyaAllah dalam proses R&D lagi. Okay. Lepas tu, maring untuk Bedok Kaolin dah dapat dah formula tu. Maksudnya, lagi better daripada dulu dan baru di proceed apa, insyaAllah dalam masa terdekat lah. Cuma tiup lah, dia ambil masa sikit untuk Bedok Kaolin lah. Okay. Pasal untuk HQ tahun ni dah 20 orang yang kita nak ambil untuk kita nak main game yang kalau dia setiap tahun dia tak sama. Yelah kita nak buat say 20 juta ke, nak say 100 ribu dia lain. Kalau say 100 ribu seorang pun dah cukup. Tapi bila kita nak main game lagi besar, kita memerlukan ramai orang yang support. Jadi untuk Najihah, saya ambil, nak beli bateri dah. Saya ambil konsultan untuk dia advise kita berapa orang yang perlu kita ambil untuk support sales, untuk support target. Okay, jadi untuk buat masa ni kita memerlukan urgent dalam neore pulak hok baru lah. Jadi dan tak lama lagi kita akan buka gudang. Hari tu kalau you all puasa, kita buka gudang. Saya dah pergi cuci dah gudang tu, tapi gudang tu kecil. Jadi saya punya mentor kata kita nak main game besar. Kalau tak banyak kali pindah. Jadi dia kata better awak cari gudang hok boleh support at least sekurangnya satu padang bola. Jadi hari tu saya dah pernah survey, kalau you all perasa, kalau saya dah pergi dekat gudang ni sebesar dua padang bola. Jadi tu yang tengah deal lagi harga untuk kita untuk kita misalnya gudang ni dia bukan macam dia kena ni lah, sebab kalau dekat luar mahal, kalau dekat Kelantan ni boleh runding lagi lah, tapi kebanyakan kalau gudang-gudang ni Cina lah dan memilih untuk kawasan perindustrian. Ok, jadi teams, ejen-ejen, Najihah Clan, lepas tu pengguna Najihah, kalau anda masih lagi ragu-ragu nak join Najihah, masih lagi takut-takut nak labur untuk Najihah, sayanglah sebab HQ sendiri marketing dah besar-besaran dah. Oh, sayang kalau you all tak nak ambil peluang. Kalau duduk dekat di level masa showcase, naiklah kepada leaders, naiklah kepada key leaders. Okey, contoh kalau MA naiklah, cabarlah kepada EP ke. Tapi EP ni tak senanglah. Okey, kalau dulu dok fikir dok, tak pernah terfikir pun bisnes yang saya bina dulu berbekalkan oi kata RM500 je. Berbekalkan RM500 tu pun pinjam dengan suami. Semoga dipermudahkan urusan madam. Thank you leader, masa leader Farhana. Guru pun sekarang saya nampak yang bekerja pun dia ialah
sekarang ni kan kita banyak orang kata banyak benda nak keluar pun beli, nak pergi apa, nak pergi mana-mana tu mengeluarkan duit. Kalau dah dua kerja, maknanya orang yang bekerja pun dah cari side income. Okay. Dan buat masa ni pula yang PKP ni, rugilah kalau kita tak buat betul-betul. PKP ni orang banyak pergi telefon. Lepas tu, orang banyak, yo. Lama ni makan ni, tak sapa-sapa lagi. Ibu habis live dulu baru nak sapa. Jadi ejen berapa modal? Ejen RM200 je. Awak area mana? Nanti tulis area mana, Kirides, Najihah, Akeh, apa, kontak awak lah. Kalau better ambil dengan ejen-ejen yang berdekatan. Kata jimat puh. kalau nak puh pun, kalau malah nak pergi COD ke apa, puh pun dalam RM10 je. Okay. Dengan modal RM200 tu, modal RM200 untung RM100. Untung banyak. Satu barang tu lima apa? Ikhlas saya bagi tahu. Yang saya jual produk dulu dok. Produk tu produk macam saya jual dulu produknya mahal sikit. Tapi untuk Najihah produknya sangat murah. Produknya hanya produk kita hanya RM16 je. Produk apa? Minyak telon kita, minyak aromaterapi kita. Kalau orang dah guna, orang wajib repeat. Sebab itulah saya paling best lah. Paling best yang saya bisnes selama ni dok 8 tahun saya bisnes. Yang paling best saya bisnes adalah minyak ni. Okay. Lepas tu bila masuk belajar pula, saya kena maksudnya bila kita lagi laser focus, lagi kita apa, kita apa, kalau fikir macam ni, kalau dulu kalau you tak pasal, kalau you pasal minyak, kita minyak aromaterapi, tapi macam dah pergi belajar, saya kena fokus, kena kecilkan lagi saya punya scope. Jadi saya pilih untuk minyak telon. Okay, berdosanya kita kalau kita tahu benda yang bagus, orang duk guna produk yang inilah bukan Islam punya. Jadi tanda support kita, kita kena bagi tahulah kepada orang kita jual produk Muslim produk. Okey, doa lah madam sekarang nak pindah rumah. Sat, nanti lori barang aja rasmi dulu rumah baru. Tahniah. ML Hatina antara Rizal yang Najihah hasilkan apa, dapat beli rumah 2 tingkat ya, suri rumah. Tapi dia boleh beli rumah dengan hasil Najihah. Jadi dulu dia dah bisnes macam-macam, tapi tak ada orang guide dia, tak ada orang yang bagi tahu sebenarnya suri rumah pun boleh jana pendapatan. Suri rumah pun boleh ada receipt, slip gaji, dan suri rumah pun suri rumah pun boleh ada aset. Okay. Saya dulu saya dulu beli apa, kereta dulu pun saya jenis yang petiket untuk sustain business dulu. Sebab kalau saya business dulu jual produk orang, okay, saya beli Ford 4 kali lipat. Saya tak ambil yang kereta Recon ke kereta yang second hand. Saya ambil kereta baru. Jadi masa tu saya bayar cash RM17,000. Kereta tu harga dalam RM150,000 ke RM120,000 gitulah. Okey. Jadi alhamdulillah setakat ni still lagi guna. Lepas tu kereta tu pun tak rosak. Saya konsel lah kalau nak beli kereta, better beli hok puas hati lalu, janganlah beli kereta hok second hand. Sebab kita kan nak bisnes. Kalau nak beli 4 kali 4 lah. Mana-mana kereta pun sebenarnya, kalau ni setengah orang, kesilapan orang, dia dah ada duit sekejap, dia nak beli kereta tu, kereta ni dia buat keputusan tu tak tanya orang. Lepas tu mulalah kereta rosak lah, nak tukar kereta lah,
Kalau key leaders terutamanya kalau nak beli aset apa-apa, kalau better bagi tahulah. Biasa sebab saya ni selalu advice. Dulu saya pernah advice orang ni, dia nak beli kereta ni. Saya kata belum tiba masanya. InsyaAllah awak akan boleh kereta lagi besar. Tapi dah pergi beli. Beli. Lepas tu tahu, nak beli lain pula. Jadi itulah saya nak, maksudnya beli keretanya puas hati lalu. Gitu. Abang Minat nak join agent, boleh kontak-kontak Najih Haklan dekat bawah dia. Alhamdulillah, terima kasih madam, keluarkan produk terbaik. Alhamdulillah. Siapa ada makin area. Apa? Yang saya share. Saya share dekat personal saya. Nanti follow saya punya page deh. Saya follow saya punya personal Rosliza Haji Aziz tu saya lah. Lepas tu kalau yang nak belajar bisnes, dialu-alukan masuk dekat Najihah Clan. Waktu saya open kepada semua orang yang berminat nak join bisnes. Okey, bukan terhad kepada pengedar je. Tapi kita saya nak start buka. Makir. Makir. Siap masak kita. Masak sangat. Masak cukupnya. Ada. Sejuk. Makan. Nasi tak beli lori. Tanya madam dulu. Jangan. Why? Itu ibu. Jangan beli. Nak beli apa-apa better tanya saya lah. Dok, bukan apa. Kita nak mengurangkan kesilapan beli aset. Sebab aset ni, dia paling biasa orang ambil pun 9 tahun, 5 tahun. Jadi lama. Okay, untuk Najihah, macam saya hari tu saya submit kereta beza untuk kegunaan staff dan untuk nak ambil anak sekolah ke apa. Sebab macam apa, saya ni tunggu keperluan benda tu baru beli. Okay, macam sekarang ni Najihah dah naik senior pahat, jadi perlu ada hotel juga. Kalau tak ada hotel tak comel juga. Sebab itulah setengah orang dia ada setengah yang korang ni founder ni saya kenal, dia bayar cash semua benda. Lepas tu dia beli kereta pun cash. Dia beli orang kata aset lah secara cash. Jadi benda tu tak lama tu siapa suka LHDA dah kena bayar denda. Hangit ni. Saya tak makan nasi lagi. Ni baru siapa deh. Ni baru apa dah? Introduction. Sekejap lagi ada nasi. Tak makan nasi. Tak, pagi tadi saya minum kopi. Apa? Kenyang. Lepas tu urus saya. Lepas tu saya tak mari dekat. Saya pergi Maxi tadi. Nak tukar telefon. Antara nak pergi mak teks juga. Better telefon, jangan beli cash. Pergi ambil kat telco. Lepas tu bayar bulat-bulat untuk peniaga lah. Macam saya dah banyak kali dah. Saya memang ambil dekat telco. Sebab kalau contohlah iPhone harga dia RM7,000, RM9,000 ke. Kalau bayar sedebuk tu dah lah. Kalau untuk tolak ketek, hanya boleh tolak hanya dalam RM3,000 kot. Berapa ribu setahun tu. Jadi kita ni terpaksa guna duit poket lain. Tapi kalau kita guna installment, bayar bil, benda tu totally 100% boleh tolak ketek. Lagi ni angguh ni makan bukan ibu. Nasib baik tak lah agak sambil apa, sambil-sambil saya kecek. Sambil-sambil kecek makan. Oloh lah hangit tu. Nikis kan lah ni. Siapa? Ibu masak. Ibu. Hari tu saya buat live. Masuk cek mek. Dekat 3K juga tengok.
Betul, baik pakar bayar bulan-bulan. Ha, betul. Loan ni ke? Jarik dah orang pakar prepaid. Better pakar perawat apa? Ni lah bayar bulan-bulan. Apa ni? Fish ball. Nak dengar? pasangnya masuk. Ikan apa tu? Pas lifetime masuk ni. Sebenarnya, ni sebenarnya orang ni bukan sebenarnya kalau kita nak buat lah, tak boleh lah nampak sangat kita nak menjual. Kalau nak menjual, orang tak usah tengok kita punya live. Okay, so saya pesan kepada tim, kita share. Contohlah tadi saya introduction, saya masuk, saya beritahu, yelah, beli aset, antara beli aset. Lepas tu, start bagi knowledge, start bagi info-info kepada orang supaya orang ni berminat nak stay, nak dengar lah. Tak? Untuk live ni, saya baru je konsisten, orang kata setahun. Dulu, memang malu nak kecek. Saya pakai bayar bulan-bulan. Mana? Janganlah. Sebab dulu, saya pernah ada pengalaman. Kita ni bisnes. Lepas tu seminggu habis top up. Tak ada seminggu lah. 3-4 hari habis top up. Dah lah top up tu. 30 yang, 50 yang. Kita tak besok lagi kan. Lepas tu menyusahkan kita dah lah habis. Ni nak atas tracking number kepada customer. So ha, tak ada kredit. Ni lagi top up pulak. Nampak tak cost dia. Saya guna bil bayar bulanan madam. Sejak join Najihah dulu postpaid kan. Better lah. Sebabnya kita customer ni dia tak tunggu kita ni. Contoh kita nak buat live pun tak ada naik. Apa yang saya boleh share lah. Sebab yang untungnya, yang orang baru-baru nak belajar ke, tanya kesilapan orang yang pernah buat dulu, kita boleh adapt dalam kita punya business. Lepas tu, apa pengalaman negonya, kalau saya tanpa ilmu, sepatutnya kalau dengan ilmu 3 tahun bisnes dah boleh jadi jutawan deh. Betul. Sebab itulah kalau kita dah dapat sesuatu produk tu, maksudnya kita tahu produk tu boleh pergi jauh, cepat-cepat cari ilmu. Sebab kalau awak lambat cari ilmu, awak akan ketinggalan. Sama juga macam teknologi macam ni, contoh apa beli telefon hok. Hok biasa-biasa, lepas tu nanti nak kena beli pulak pun ada. Macam saya suka pelaburan tu hok yang lama. Okay, kita ni macam kerja kita lah, guna telefon, hari-hari pakai telefon. Meme dari sejak dulu lagi tak guna line. Nanti tunggu dia bawa ni, dia tak masuk. Ibu makan apa? Bau tak apa-apa lah, semua je. Ada orang ni dekat Pak Hassan. Kat mana? Tak kena tak? Sekejap. Aku? Yang buka yang dekat atas ni. Buang? Jaga apa yang ni dalam hangit. Lengkap pun tak tengok, ibu lupa dah. Nasib baik ada PA, ada juga buat sign. Oh, tak ada.
Sebenarnya saya menunggu ni. Saya beli sebab suami ke tengah belajar juga. Jadi beli iPad Senin nak tulis-tulis sebab dia tulis dekat buku lem macam. Jadi macam saya ni saya ada iPad saya sendiri. Lepas tu beli AirPod Senin ni sebenarnya saya kalau kedengar suara saya jelah ni sebenarnya saya slow je kecek tapi dengar saya kecek derah ni sebab jelah lah sebab saya guna AirPod. Tutup dekat link oh, boleh dengar lah. Makan benda tu tahulah makan benda-benda lagu ni. Nampak? Nampak? Cik baik ada ni. Minta dengan dia. Minta dengan dia. Air masuk ada ke? Nak sir? Ni bau siapa? Makan rionya ni. Ni. Dah hata jauh pada ni. Hai, maaf salam Kak Mek. Kau kata teknologi lah perlu. Cuma untuk yang nak beli telefon ke apa. Untuk bisnes better cari kok puas hati lalu. Okeylah saya nak makan dah. Thank you yang join live ni. Nak makan depan orang malu. Kata tak sopan pula dah. Okeylah thank you semua. InsyaAllah tadi saya ada tunjuk live. InsyaAllah untuk Najiha akan naik billboard depan KB Mall, depan kiri depan belakang bawah jambatan KB Mall tu. Lepas tu saya lagi dekat Jalan Pasir Ho. Dekat Jalan Pasir Ho tu saya tak bawa lagi. You off nanti saya bawa deh. Hai Siti Aminah. Waalaikumsalam. Selamat petang. Okeylah saya nak elah dah nak makan dah. Sekejap lagi saya nak pergi ke Swiss. Saya nak ambil barang-barang yang saya beli. Untuk kegunaan hijau. Okeylah semua. Assalamualaikum. Jom makan.